Rang Undang-Undang Kanun Jenayah Syariah 2993 Kurungan Pindaan 2015 yang lebih dikenali sebagai Hudud dibentangkan di Dewan Undangan Negeri Kelantan. Menurut Menteri Besar Datuk Ahmad Yaakob, rang undang-undang itu hanya terpakai ke atas orang Islam apabila dikuatkuasakan kelak. Perkara itu merupakan antara empat pindaan yang dibuat dalam rang undang-undang itu. Kanun ini juga menyediakan peruntukan untuk kesalahan hudud dan hukuman bagi tujuh kesalahan iaitu mencuri, merompak, zina, liwat, qazaf, minum arak dan murtad. Rang undang-undang berkenaan dibahaskan dua hari.